Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Major Ismail bin Mahidin dalam Buletin APM Sarawak edisi 14 September 2019. Pernah dengan lawatan yang amat setia Datuk Roslan bin Wahab, Ketua Pesuruhjaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, beliau telah menyampaikan amanat kepada semua warga APM di negeri Sarawak bertempat di Auditorium Tingkat 17 Bangunan Sultan Iskandar Kuching. Dalam ucapannya, beliau memaklumkan bahawa APM selaku Sekretariat Jawatankuasa Pusat Bencana di peringkat negeri, bahagian dan daerah di seluruh negara bertanggungjawab mengkoordinasikan sebelum, semasa dan selepas sesuatu bencana. Tambah beliau lagi, bagi menyokong tugas APM selaku sekretariat pasukan sokongan Civil Defence Emergency Response Team, Korps Siswa-Siswi Pertahanan Awam, Pasukan Institusi Pertahanan Awam, Kadet Sekolah Pertahanan Awam, Tunas Pertahanan Awam dan komiti di peringkat kampung dan mukim, dengan adanya semua pasukan APM yang bermula dari sekolah rendah sehinggalah peringkat universiti dan orang awam, ilmu pertahanan awam dapat disampaikan dengan lebih menyeluruh dalam pengurusan bencana. Majlis tersebut turut dihadiri oleh Yang Berbahagia Datuk Seri Dr. Azman bin Haji Samaon, penaung SIDET NGO Negeri Sarawak, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Cuthbert John Martin Quadra, Timbalan Pengarah APM Sarawak, Puan Livi Nia Kalarisa, anak Joseph, Ketua Pengarah SIDET Komplek Persekutuan Kuching dan Puan Jamaliah binti Ahmad, Pengarah Politeknik Kuching. Pada majlis tersebut, Major Pertahanan Awam Ismail bin Mahidin telah dianugerahkan oleh Ketua Pesuruhjaya Pertahanan Awam sijil kepujian di atas komitmen yang sangat tinggi dalam melaksanakan tugas-tugas sekretariat dan pasal pusat bencana di peringkat negeri Sarawak, dan juga Puan Jamaliah binti Ahmad, Pengarah Politeknik Kuching telah menerima sijil penghargaan daripada Ketua Pesuruhjaya APM kerana diberi penghormatan sebenar majlis Convocation Politeknik Kuching baru-baru ini. Manakala penerima kad pelantikan pegawai bersekutu, Major Bersekutu Sim Chin King, Kapten Bersekutu Ahmad Fadli bin Abdul Hadi, Lieutenant Muda Badrul Hisham bin Majid, Lieutenant Muda Muhammad Syarin bin Abdul Salam. Ketua Pesuruhjaya Pertahanan Awam juga turut menyampaikan sumbangan duit tabung Amanah Pertahanan Awam TAPA kepada Lieutenant Kamarul Arifin di atas bencana yang telah berlaku ke atas kediaman rasmi ibu bapa beliau akibat bencana ribut tempoh hari. Dengarlah semua ini ikrar dan janji setia, misi, visi dan moto kami.